Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Hafiz Dolser dan ini pastikan setahir 24 September 2021. Saya akan menemani anda dalam tempoh 30 minit ini untuk kami kongsikan kepada anda pelbagai perkembangan dalam dan juga luar negara. Saya mulakan terlebih dahulu dengan perkembangan terkini kes COVID-19. Kembali mencatatkan sedikit peningkatan iaitu sebanyak 14,554. Jadikan Sarawak negeri tertinggi mencatatkan kes dan wilayah persekutuan hari ini mencatatkan Sifar Kes. Untuk maklumat lanjut, anda boleh ke covidnow.gov.my. Baik seterusnya kita ingin kongsikan kepada anda statistik dan juga jumlah terkini pemberian vaksin kepada rakyat Malaysia setakat semalam 23 September. Kalau kita melihat kepada jumlah pemberian vaksin dalam tempoh 24 jam sebanyak 326,612 dos merangkumi dos pertama dan juga dos kedua dan secara total ataupun kumulatifnya adalah berjumlah 41,573,880 tiga dos. Dan peratusan vaksinasi populasi dewasa Malaysia yang menjadi perhatian ramai ketika ini adalah jumlahnya 81.8%. Hanya beberapa peratus sahaja lagi kurang daripada 10% untuk kita mencapai 90% dan juga kebenaran rentas negeri dikabarkan akan dibenarkan sebaik sahaja 90% dalam kalangan populasi dewasa. Anda masih lagi mempunyai kesempatan untuk mendaftarkan diri untuk menerima vaksin. Baik, seterusnya, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia (MCMC) ingin mengingatkan orang ramai agar sentiasa berwaspada dengan panggilan atau SMS yang diterima daripada pihak tidak dikenali dan mencurigakan. Peringatan ini timbul susulan wujud tindakan oleh pihak tidak dikenali yang menyamar sebagai wakil dari sebuah syarikat penyedia perkhidmatan dan menawarkan wang sebanyak RM300 melalui jaringan perihatin. Para pengguna yang dihubungi bagaimanapun perlu memberikan nombor kad pengenalan, nombor kad ATM dan tiga nombor di belakang kad ATM dan butiran peribadi mereka. Sehubungan dengan itu, MCMC menggesa orang awam untuk tidak memberi atau mendedah maklumat peribadi kepada pihak yang tidak dikenali. Pada masa yang sama, segera laporkan perkara tersebut kepada pihak berkuasa seperti Polis Diraja Malaysia PDRM untuk perhatian dan tindakan susulan. Pihak Petronas sedia maklum berhubung tinjau selidik berunsur penipuan secara dalam talian ataupun scam online survey yang kononnya dikaitkan dengan sambutan ulang tahun Petronas yang ke-50. Petronas ingin maklumkan bahawa pihak Petronas serta kesemua anak syarikat kumpulannya tidak mempunyai kaitan dengan tinjau selidik tersebut dan orang ramai diseru agar tidak mudah terpedaya. Dalam pada itu, polis daerah Taiping telah mengesan satu mesej tular di media sosial melalui aplikasi WhatsApp dan Facebook dengan menyatakan bahawa telah berlaku kejadian pecah rumah dan samun di daerah Taiping melibatkan dua suspek lelaki menaiki motosikal bersenjatakan parang atau pedang samurai. Hasil semakan dan siasatan yang dilakukan, pihak polis daerah Taiping mendapati bahawa tiada kejadian samun dan pecah rumah seperti mana yang ditularkan dan tersebut dan mesej yang ditularkan adalah disahkan tidak benar. Baik seterusnya kami kongsikan kepada anda maklumat infografik palsu dan tidak benar yang disebarkan di media sosial. Anda perlu berfikir dahulu dan jangan terlalu laju apabila hendak berkongsi maklumat yang diterima anda perlu mendapatkan maklumat yang telah ditentusahkan oleh pihak berkuasa. Sesungguhnya, usaha memerangi COVID-19 memerlukan kerjasama semua pihak demi mengurangkan penularan berita tidak benar dan maklumat tidak tepat yang berupaya mengelirukan rakyat serta mempengaruhi pemikiran supaya bertindak atas kekeliruan maklumat dan ilmu berkenaan. Anda boleh didakwa dengan menyebarkan berita atau menyebabkan penyebaran berita tidak benar yang boleh mengganggu ketenteraman awam. Baik, seterusnya kami kongsikan kepada anda satu siaran media yang dikeluarkan oleh Polis Diraja Malaysia. Apabila terdapat individu yang bangga tidak divaksin namun mendapat kebenaran untuk makan secara dine-in di premis ataupun restoran makanan. Ini kenyataan yang dikeluarkan pihak polis telah pun mengenal pasti individu terbabit yang telah memuat naik status berkenaan di laman media sosial beliau. Jadi maklumat ini telah menjadi bukti yang penting untuk pihak polis menjalankan siasatan. Baik, seterusnya, Polis akan mengeluarkan kompaun terhadap mana-mana pihak yang dikesan melakukan perjalanan rentas negeri tanpa kebenaran sekiranya ditahan ketika menuju ke Langkawi tanpa menggunakan hikmat agensi pelancongan yang ditetapkan. Ini kerana kebenaran menggunakan perjalanan darat untuk aktiviti pelancongan ke Langkawi perlu melalui hikmat agensi pelancongan yang ditetapkan merangkumi tempat penginapan, lokasi tumpuan dan aktiviti perjalanan sepanjang berada di pulau berkenaan. Ketua Polis Negara Datuk Seri Akhil Sani Haji Abdullah Sani berkata peringatan itu bagi mengelakkan orang ramai terkilan jika diarahkan berpatah balik ketika melalui sekatan jalan raya SJR ketika dalam perjalanan ke JT di Kuala Kedah atau Kuala Perlis untuk ke Langkawi. Beliau berkata tujuan utama khidmat pelancongan digunakan adalah untuk mengelakkan orang ramai mengambil kesempatan menuju ke lokasi lain ketika dalam perjalanan ke JT di Kuala Kedah dan Kuala Perlis sekiranya mereka datang dari Lembah Kelang, Pantai Timur dan Selatan Tanah Air. Baik, seterusnya kami kongsikan kepada anda satu infografik. Anda perlu berwaspada dengan satu taktik ataupun cara pengambilan akaun WhatsApp anda. Anda perlu melihat dan juga meneliti infografik yang kami sediakan ini bagi memastikan akaun WhatsApp anda berada dalam keadaan selamat dan juga terlindung. Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM ingin mengingatkan kepada orang ramai agar berhati-hati dengan laman sesawang yang menawarkan perkhidmatan pembaharuan perniagaan yang bukan dikawal selia oleh SM, SMM. Jadi anda perlu berhati-hati dengan maklumat berkenaan sekiranya perkara ini boleh menyebabkan maklumat dan juga peribadi data anda akan digodam. Baik, seluruhnya kami kongsikan kepada anda kawasan-kawasan yang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD. Ini adalah kawasan-kawasan yang dikenakan antaranya Cameron Highland, Pahang, akan dikenakan PKD bermula esok 25 September 2021 yang akan tamat pada 8 Oktober 2021 manakala di Kota Belud dan juga Kuantan yang ber, yang bertempat di Kampung Pangkalan Abai dan juga di Kuantan Pasdek Damansara masing-masing bermula esok dan juga dijadualkan tamat pada 8 Oktober 2021. Baik, pastikan sahih berat seketika kembali selepas ini. Baik, bertemu kembali dalam pastikan sahih. Kementerian Pengangkutan MOT akan memastikan bas ekspres dan bas persiaran berada dalam keadaan baik sebagai persediaan sekiranya pergerakan rentas negeri dibenarkan. Menterinya Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong yang ditemui berita RTM berkata persiapan awal itu bagi menjamin keselamatan penumpang yang menggunakan perkhidmatan awam. Jelasnya pengusaha-pengusaha bas juga perlu membuat persediaan awal pelaksanaan SOP termasuk penjualan tiket. Tentunya ia yang dialu-alukan oleh uh, pihak pengusaha. Tapi kita sedia maklum bahawa mereka dah uh, apa tergedala satu, untuk satu ketika. Maka perlu kita nak restart balik dan perlu sedikit persediaan. Saya rasa sekarang kongkongnya sekarang sudah ada buffer untuk mereka buat persediaan. tak penjualan tiket dan sebagainya perlu kita buat secara tidak uh, menjejaskan apa di uh, tidak menyebabkan penularan COVID-19. Dan pada waktu yang sama saya lihat bukan sekadar bas ekspres. Bas persiaran akan bertambah dan kita akan melihat lebih ramai yang menggunakan penerbangan domestik. Dan itu juga dari segi frekuensi akan bertambah dan kita nak pastikan pematuhan itu adalah secara ketat dan supaya dia tidak berwujud satu kluster baru ya itu yang penting Individu yang terkesan akibat COVID-19 diminta tampil untuk memohon bantuan daripada Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA. Ini kerana jumlah permohonan bantuan khas hilang pendapatan, BKHP dan bantuan khas pengurusan kematian, BKPK yang diterima masih rendah. Dalam sidang media di Parlimen, Pengurusi Jatuan Kuasa Pilihan Khas Agensi-Agensi Bawah Jabatan Perdana Menteri, Abdul Latif Abdul Rahman, maklumkan hanya 18,222 individu memohon BKHP ...setakat ini. Jumlah kes di Malaysia pada hari ini... ...sudah pun mencecah lebih 2 juta. Itu kes positif. Kes yang kuarantin lagi ramailah. Dan kes kematian sudah pun mencecah lebih 20 ribu. Jadi pada pandangan kami ialah agak rendah. Dan memohon supaya dapat disampaikan... ...kepada semua pihak yang terlibat... ...dan layak untuk memohon supaya memohon. Jadi yang uh, bantuan hasilan pendapatan ini kerajaan akan bayar melalui emas sebanyak RM100 satu hari. Bayarannya selama 14 hari dalam tempoh mereka di kuarantin. Memartabatkan pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET berpotensi melahirkan modal insan berkemahiran yang diperlukan dalam industri. Justru Kementerian Belia dan Sukan KBS berhasrat memastikan kualiti latihan di semua institut latihan KBS bergerak seiring dengan perkembangan revolusi industri RI 4.0. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, Tenaga mahir perlu mengadaptasi kemahiran IR 4.0 kerana penggunaan teknologi baru pada masa akan datang membataskan kemahiran asas pekerjaan masa kini. Tambahnya kerjasama dengan pihak industri akan terus dijalankan bagi memastikan ILKBS mampu merancang serta melatih pelajar dengan kemahiran yang memenuhi keperluan industri. Berdasarkan kajian yang dikongsikan oleh di World Economic Forum, pada tahun 2020 terdapat pekerjaan hari ini yang tidak akan relevan lagi pada masa hadapan iaitu apabila penggunaan teknologi kecerdasan buatan ataupun AI robotik dan teknologi baru digunakan sepenuhnya. Peperiksaan subjek bertulis bagi ujian penilaian kelas Kafa UPKK akan digantikan dengan pelaksanaan berasaskan penilaian secara sepenuhnya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad berkata, perkara ini melibatkan calon tahun 2020 dan 2021 yang sepatutnya menjalani peperiksaan itu secara serentak pada 15 hingga 18 November nanti. Menurut Idris, keputusan itu tidak akan menjejaskan penilaian terhadap tahap penguasaan murid kepada subjek yang dipelajari sejak dari tahun 1 hingga tahun 6. Beliau turut berkata JAKIM akan maklumkan kaedah serta tarikh pelaksanaan bagi menggantikan ujian bertulis tersebut. JAKIM ingin memaklumkan yang pertama pengoperasian KAFA seluruh negara bagi murid tahun 1 hingga 6 akan diteruskan secara PDPR sehingga takwim persekolahan tahun 2021 berakhir Dalam hari itu, Kementerian Pendidikan KPM menyediakan manual pengoperasian pembelajaran dan pengajaran PDP sebagai panduan kepada ibu bapa, guru pelajar dan petakbir sekolah menjelang sesi persekolahan secara bersemuka bulan depan. Jelas Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razli Jidin, manual terbabit adalah bagi memastikan PDP secara penggiliran dapat dilaksanakan dengan baik. Dan dalam konteks ini tadi apa yang kita tekankan semangatnya adalah kembalikan murid ini ke sekolah. Dan kita perlu ingat dalam konteks Kementerian Pendidikan ada lebih 5 juta orang murid di seluruh negara dan mereka ini datang daripada pelbagai latar belakang. Ada yang mendapat akses kepada internet, yang ada peranti yang boleh belajar dengan baik di rumah, namun ada yang jauh ketinggalan dalam konteks pembelajaran bersama guru di sekolah kerana mereka tidak mempunyai kemudahan. Jadi mencari titik tengah ini memerlukan satu perincian yang cukup mendalam. Baik, seperti biasa pada Jumaat, kita akan sediakan kepada anda satu segmen iaitu sudut pandang bagi melihat optik yang lebih jelas, khususnya berkenaan dengan COVID-19. Pada hari ini, kita memilih tajuk COVID-19 dan juga program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK bagi golongan remaja berusia 12 hingga 17 tahun. Bersama saya di talian ketika ini, Dr. Saidatul Norbaya binti Buang, pakar perubatan kesihatan awam bahagian pembangunan kesihatan keluarga KKM. Hello, Assalamualaikum Doktor. Hello Assalamu alaikum Hello Baik, ketika ini kita masih lagi membincangkan berkenaan dengan vaksinasi golongan remaja. Setakat semalam sahaja yang dikeluarkan oleh JKGAV, golongan remaja yang sudah mendapatkan sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19 sudah pun melebihi 500 ribu golongan remaja. Ini menunjukkan satu perkembangan yang positif dan dikabarkan dan juga disasarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia sekurang-kurangnya 3.2 juta tak remaja berusia 12 hingga 17 tahun akan menerima suntikan vaksin COVID-19 dan dijangka lengkap menjelang pada hujung tahun ini atau sekurang-kurangnya sebelum sesi persekolahan 2022 yang akan dibuka secara rasminya pada Mac 2022. Ini yang kita jangkakan selain kita mensasarkan golongan dewasa dan juga populasi Malaysia secara keseluruhannya mendapat perlindungan semaksima mungkin. Baik, kita cuba dapatkan sekali lagi panggilan doktor namun kita berehat dulu seketika kembali selepas ini dalam Pastikan Sahih. Baik bertemu kembali dalam pastikan sahih. Kami mohon maaf di atas gangguan teknikal untuk segmen sudut pandang hari ini. Baik kita teruskan dengan segmen hebahan hebahan pada petang ini. Bicara pengguna akan bersiaran seperti biasa pada malam ini dengan tajuknya kuasa beli dan juga sektor swasta pacu ekonomi negara bersama dengan dua tetamu, Profesor Madan Dr. Aimi Zuhazmi Abdul Rashid, Penganalisis Ekonomi UNIKL Business School dan juga Muhammad Azmi Abdul Hamid, Ahli Majlis Penasihat Pengguna Negara pada malam ini di saluran berita RTM dan juga secara dalam talian di RTM Click dan juga Facebook Live Berita RTM. Dan seterusnya, mesyuarat pertama penggal keempat Parlimen ke-14 masih lagi berlangsung sehingga 12 Oktober dan juga Dewan Negara akan bermula pada 4 Oktober sehingga 26 Oktober dan jangan lupa pada isu yang depan pembentangan rancangan Malaysia ke-12 yang akan dibentangkan oleh yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Akob Perdana Menteri Malaysia. Baik, seterusnya maklumat vaksinasi walk-in ataupun jumpa terus untuk warga negara di Lembah Kelang. Anda boleh merujuk kepada 5 PPV yang disenaraikan di Lembah Kelang sahaja untuk untuk so, jumpa terus ataupun walk in. Jadi anda boleh ke laman web JKJAV untuk maklumat lanjut. Baik, seterusnya, pertandingan resensi buku sastra Cina Titian Sastra Bahasa Jiwa Bangsa Siri 1 hingga 5 ini iaitu berkenaan dengan tarikh tutup dilanjutkan sehingga 30 November 2021. Untuk maklumat lanjut, anda boleh terus ke laman rasmi DBP Malaysia dan juga di media sosial rasmi DBP Malaysia. Baik, seterusnya, ini berkenaan dengan skuad wajah ataupun SW, Wanita Anti Jenayah. Ini adalah program yang cukup baik, jadi anda boleh boleh sertai skuad wajah ini, anda boleh imbas QR Code untuk pernyataan dan juga maklumat lanjut. Program skuad wajah ini adalah di bawah kelolaan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Baik, seterusnya tipu tawaran kerja sambilan dalam talian. Ini adalah modus operandi modus operandi yang baru diperkenalkan berkenaan dengan tawaran kerja sambilan dalam talian antaranya melibatkan ejen jualan Shopee, Lazada, Zalora dan lain-lain yang menawarkan komisen yang tinggi. Jadi anda perlu berhati-hati supaya anda tidak tertipu dengan taktik berkenaan. Baik seterusnya, bahaya keldai akaun. Kalau dulu kita sebut keldai dadah, kini sebagai keldai akaun. Jangan jual, sewa atau serahkan akaun bank anda kepada mana-mana pihak. Akaun bank anda mungkin digunakan untuk tujuan jenayah. Jadi anda perlu berhati-hati dan laporkan kepada pihak berkuasa sekiranya maklumat anda telah dicuri ataupun telah digunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Baik, hebat tadi mengakhiri pastikan sahih hari ini. Sebelum kita berpisah, ingin saya ingatkan kepada anda, kini kita mengejar populasi dewasa sebanyak 90% bagi tujuan rentas negeri dibenarkan. Itu yang kita harapkan jadi masih tidak terlambat untuk anda mendaftarkan diri untuk mendapatkan vaksinasi COVID-19. Terima kasih kerana menonton pastikan sahih hari ini. Selamat menjaga diri dan juga selamat berhujung minggu. Assalamualaikum dan jumpa lagi.